saya pelajar ekonomi dari PAIGAN 1. Berasa bangga dan seronok mempelajari ekonomi dan berasa ekonomi amat penting dalam kehidupan. So, answer the video. Mengaplikasikan bidang ini sebagai komponen utama dalam pembangunannya. Terdapat beberapa bidang yang dipelajari di dalam sains komputer. Antaranya ialah pengatur caraan. Seterusnya ialah pakanan data. Pakanan data memberi peluang kepada murid memahami sistem dan persekitaran dan membentuk sebuah sistem pakanan data. Contohnya, bagaimana pakanan data murid FPDM dibangunkan bagi menyimpan maklumat lebih 5,000 orang persekolah rendah dan menengah di Malaysia. Bidang seterusnya yang dipelajari ialah interaksi manusia dan komputer. Interaksi manusia dan komputer membawa maksud mengkaji dan menggunakan pengetahuan tentang bagaimana membina jambatan bagi memudahkan pengguna biasa berinteraksi dengan komputer. Lihat paparan yang terdapat pada apps yang anda guna. Anda hanya perlu menekan button yang terdapat di apps tersebut untuk segala urusan yang anda lakukan. Bidang seterusnya merupakan bidang pengkomputeran. Pengkomputeran membuka minda murid untuk mengenali proses sebenar yang berlaku dalam pemproses sebuah komputer. Bidang seterusnya ialah pengaturcaraan berasaskan web. Pengaturcaraan berasaskan web merupakan kemahiran pengaturcaraan yang menggunakan strategi penyelesaian masalah melalui pemikiran komputasional menggunakan algoritma. Membangunkan laman web statik menggunakan HTML atau laman web dinamik yang mampu menyimpan data. Pada khusus SPM 2023, kami sedang membangunkan laman web yang dapat membantu pengguna membuat pilihan untuk produk atau perkhidmatan yang pengguna inginkan. Serba sedikit tentang sains komputer. Semoga ia dapat memberi kefahaman kepada anda semua tentang subjek yang kami pelajari. Kami berjaya menubuhkan perniagaan kerana kami mempelajari subjek perniagaan. Yalah, ada semua.